Ilmu yakin itu mereka belajar di dalam medan. Medan yang betul. Belajar daripada sahabat, daripada Nabi SAW dalam Masjidin Nabawi. Mereka belajar ilmu yakin. Bi anna la ilaha illallah. Yang tertinggi, a'laha yang tertinggi sekali dalam kebaikan itu ialah la ilaha illallah. Mereka belajar daripada Nabi, mereka belajar dalam Masjidin Nabawi. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز من سورة الأنفال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ يغشيكم النعاس أمانة منه وينزل عليكم وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وينزل لكم الشيطان واليوم على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي رب أدعوك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان صدق الله العظيم Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. <tuh> Syukur kita, Hadrat Ilahi, yang telah memberi taufik dan hidayah kepada kita bersama pada pagi ini. Sehingga kita dapat berada di satu mahligai yang sangat-sangat Indah, mahal, tinggi kedudukannya di setiap raja segala raja, dan kita telah menjadi pilihan raja segala raja. Sepatutnya kita angkat punggung, tak angkat punggung. keluar daripada masjid pergi kedai kopi kena teh tapi tidak kita telah dipilih oleh Allah SWT raja kalau raja untuk berada dalam istananya maka Pilihan yang besar ini sangat-sangat bererti di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Tak begitu sahaja. Bahkan dia akan dikurniakan hadiah yang begitu lumayan. Seperti mana yang tuan-tuan dengar tadi. Sebahagian ayat daripada surah Amfal dengan taranum rush yang begitu indah bacaannya cuba kita renung bersama apakah artinya yang tersirat di dalam ayat tersebut Allah SWT telah menceritakan tentang kisah Badar. Berlakunya peperangan Badar. Yang begitu mengkagumkan. Perkara-perkara yang mugayyabat. Yang mencari adat. Yang mukhalif al-adah. Berlawanan dengan kehendak adat dan akal manusia Allah Ta'ala telah lakukan dalam peperangan badar kalau nak mengikut akal kita logik akal kita ni memang tak boleh lah. 313 orang sahabat radhiyallahu anhum berhadapan dengan seribu lebih Quraisy kafir Quraish tapi mereka dapat kemenangan secara total segala kekurangan ada pada mereka sahabat radhiyallahu anhum segala kelebihan ada kepada orang-orang Quraish tetapi kemenangan di pihak orang-orang Islam يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ Jika Allah bantu kamu Maka tidak ada siapa pun yang boleh mengalahkan kamu Kadang-kadang kita dengar penceramah-penceramah kan Apa benda dia cakap, kita pun tak tahu dia bercakap kita pun tak faham apa ada apa dia cari daripada percakapannya itijah percakapannya ke mana <tuh> apabila kita meninggal dunia yang kita bawa ialah iman dan amal soleh saja iman dan amal soleh Bila kata iman, dia ada hubung kait dengan yakin. Kadang-kadang ada iman, tapi tak yakin. Tak yakin. Tapi kalau dia yakin, otomatik dia ada iman. Bila dia ada iman, otomatik dia ada amal. Bila dia ada amal, barulah ada ikhlas. <coughs> Jadi yang akan kita bawa ke akhirat nanti ialah iman amal. Di dalam peperangan Badar, Allah SWT dengan sengaja, bukan wajib bagi Allah, bukan sunat, bukan kifayah, sengaja ya Allah Taala buat. Allah Taala sengaja nak nak perlihatkan kepada kita kudrat dia. Sehingga perkara-perkara yang berlawanan dengan adat berlaku. iz yughashshikum nu'as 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 nah, nu ni makna rasa mengantuk tentu tuan duduk dalam majlis kan rasa mengantuk ha. mengantuk orang buat kereta buat kereta kalau dia rasa mengantuk kena buanting Wanti tidur. Ha. Kereta saya tu, kereta Awadza tu, mula-mula saya accident. mengantuk. Lepas tu saya ti pula. Accident. mengantuk juga. Ha. Saya, relai belah kanan. Dia bawa relai belah kiri. Hmm. Baik ki, 6500 dia pun baiki 6500 juga habis tentu saja 12000 13000 keh apa keh mengantuk maka orang yang bawa kereta kalau mengantuk tak usahlah doa ngangan ni rumah saya dah dekat dah apa semua pejabat jadi dah, dah dah no no Nuri. No Berhenti. Berhenti, tidur lah kita. Lima minit pun tak Tidur. Ketika Allah Ta'ala bagi rasa mengantuk. Sahabat-sahabat tiga atau tiga orang mengantuk. Musuh ada di depan. Lengkap dengan senjata. Dan musuh tak mengantuk. Allah taala tak jadikan musuh tu sebagai mengantuk. Bahkan segar. Mata cerlek apa semua. Ada tenaga. Tapi sahabat-sahabat ni Allah taala jadikan mereka ni sebagai orang yang mengantuk. Mengantuk nak pegang pedang tak larat. Tentu kalau bawa kita mengantuk boleh pegang seneng tak? Tak boleh. Jadi habis semua lemah. Jadi mengantuk ubatnya Ubatnya apa? Ubatnya tidur. Bagi bantai kat dia. Habis dia tidur. Jadi sahabat-sahabat dia mengantuk, dia tidur. Tidur atas unta, tidur atas kuda, tidur atas tanah. Ikut dan. Ngantuk. Subhanallah. Dahlah dia mengantuk, dia tidur, dalam masa yang singkat kadang-kadang kita buat kerjaan daripada pagi sampai petang letih angkat buah kelapa sawit angkat pelepah kelapa sawit paruh mati berpeluh sampai ke kaki letih tapi dengan tidur setengah jam letih begitu punya teruk hilang. Yang menghilangkan keletihan itu, apakah tidur itu makhluk yang tidak boleh bagi manfaat dan mudarat. Tidur itu adalah makhluk. Makhluk tak boleh bagi manfaat, tak boleh bagi mudarat. Allah Ta'ala jadikan asbab tidur itu, dengan tidur tengah jam ataupun 20 minit, hilang keletihan yang begitu hebat sepanjang hari punya letih hilang dengan dia sebab, sebab tidur tadi maka sahabat-sahabat dalam keadaan letih yang amat sangat puasa pula dalam bulan Ramadan makan tak cukup letih di medan perang mereka boleh tidur tidur bukan lama pun dia tidur sekejap saja dalam tidur sekejap itu Allah SWT boleh memanjangkan cerita ha. tawwala atwala Allah Taala memanjangkan cerita cerita yang 3-4 hari punya Allah Taala masuk dalam berapa minit tidur pergi Amerika pergi Brazil pergi UK pusing seluruh dunia Makan masak 15 hari. Dia tidur masak tengah jam. Ha, dia boleh rasa makan, rasa minum, lihat itu ini apa semua, tangkap gambar. Dalam masak 30 minit. Dan kan perjalanan itu adalah 15 hari. Jadi begitu juga sahabat-sahabat tidur yang singkat. Dia punya projek dia panjang. Apa projeknya? Dia mimpi. Mimpi apa tuan? Yang menyebabkan janabah perhadah besar. Sahabat-sahabat ni bermimpi. Dia berkahwin dengan Bidadari dari. Subhanallah. Bidadari. Hurul Ain bukan Hurul Tin. Hurutin pun dah teruk lah. Ini hurun a'in. Bidadari daripada cahaya. Bukan bidadari daripada tanah. Bidadari daripada tanah daripada teruk lah. Ini bidadari daripada nur. Hurun in. Habis semua. Berhadas besar. Bila berhadas besar, apa yang wajib atasnya? Wajiblah mandi hadas. Subhanallah. Wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'an li yutahhirukum tatheera. Tiba-tiba Allah Ta'ala turunkan hujan hujan punya lebat sehingga menyebabkan banjir. Li yutahhirukum Supaya terangkat hadas besar. Nak mandi macam mana, nak angkat hadas besar macam mana? Allah Ta'ala sengaja bukan wajib bagi Allah Ta'ala Sengaja Allah Taala turunkan hujan untuk mengangkat hadas mereka. Basah kuyup. Basah kuyup. Dalam luang habis semua basah. Maka terangkatlah hadas besar mereka. Kemudian apabila air telah memenuhi lembah Badar tadi dua perkara berlaku yang bertentangan. Subhanallah. Ini semua pengajaran untuk kita bersama. Bagi orang-orang kafir, sebab air tadi ini, maka jadi lincin. Mereka lari, dah jadi lincin. Lincin mana kaki, kadang-kadang terbuka, kadang-kadang tertutup, kadang-kadang ke depan. Lincin, orang lincin orang belajar jalan kaki di belakang atas simen ada lah kulit pisang ke apa ke dia lincin boleh jadi ke sana, boleh jadi ke sini, boleh jadi macam-macam boleh jadi dia jatuh kadang-kadang, jatuh dia, ada penyakit darah tinggi, heart attack, jatuh dia mati ha. dia lincin Allah Ta'ala jadikan lincin tu kepada pihak musuh tapi Allah Ta'ala jadikan teguh tak lincin kaki masuk dalam bumi ya sahabat radhiyallahu anhum kaki mereka selut tu terbenam masuk dalam dekat satu kaki masuk dalam musuh dia tak terbenam tapi dia lincin dia lari daripada jauh main nak, nak bunuh orang Islam dia sampai depan orang Islam tu dia susah tengkok lincin tu dengan sebab lincin tu dia suara tengkuk orang islam ni dia tak boleh pegak dia pegang pedang ya. kaki dia tak boleh pegak dia tegak orang kapir main suara tengkuk suara potong ha, dia lari dia lincin suara tengkuk pak tong. dengan sebab lincin tu tadi Allah tak jadikan rahmat kepada sahabat dan Allah taklah jadi laknat kepada orang kapir subhanallah Pisau Buat baik pun boleh Buat jahat pun boleh Potong sayur Buat baik Tikam kot orang Habis Pisau Jadi tengok itijah Tujuh halal dah Kau mana ada guna Untuk kebaikan ataupun untuk keburukan Kalau sekiranya yakin tidak ada dalam hati, sudah pasti tak ada iman. Tak ada iman. Kalau tak ada iman, tak ada, tak ada amal. Kalau lah yakin dia tak ada, iman tak ada, dia akan menggunakan pisau itu untuk keburukan. Kalau ada iman yakin, dia akan guna untuk kebaikan. Tuan, tuan yang mulia Persoalannya Yakin Yakin Sahabat-sahabat mereka dapat belajar Ilmu yakin Di para Nabi Ilmu yakin Bi anna la ilaha illallah bahawa sesungguhnya tiada ada yang berkuasa melainkan Allah itu ilmu yakin ilmu yakin itu mereka belajar di dalam medan medan yang betul belajar daripada sahabat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Masjid Nabawi mereka belajar ilmu yakin bi annahu la ilaha illallah yang tertinggi a'laha yang tertinggi sekali dalam kebaikan itu ialah la ilaha illallah mereka belajar daripada Nabi. Mereka belajar dalam Masjidin Nabawi. Dan bukan sekat itu saja. Mereka tingkatkan lagi sampai kepada Ainul Yaqin. Mereka boleh melihat dengan mata kepala mereka. Kebesaran Allah, kehebatan Allah, dan mereka tingkatkan lagi taraka lagi maju lagi sampai kepada hakul yakin hakul yakin benar-benar betul-betul yakin dan mereka tingkatkan lagi sampai kamalul yakin sempurna seperti mana berlaku kepada Ibrahim alaihi apabila Jibril datang sebagai wakil seluruh makhluk sebagai wakil seluruh makhluk untuk membantu Ibrahim AS ketika ia nak dilontar ke dalam api Ibrahim AS telah sampai kepada makam kedudukan peringkat yang tertinggi iaitu kamalul yaqin daripada ilmu al yaqin ainul yaqin, al yaqin haqqul yaqin sampai kepada kamalul yaqin ha. apa dia kata adapun daripada kamu sebagai wakil untuk bantu aku tidak sama sekali aku tak perlu aku tak perlu bantuan kamu Allah yang jadikan aku dia tahu hal aku apa dia nak buat gerakkanlah lidahmu meminta doa kepada Allah itu pun makhluk itu pun makhluk lagi aku tak berhajat pun kepada doa Allah yang menjadikan aku Allah yang menjadikan api Allah yang menjadikan namrud Allah tahu ini urusan Allah bukan urusan aku Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wahai api kau jadilah sejuk sejahtera kepada Ibrahim alaihi maka dia dimasukkan dalam api api itu tukar keadaan daripada membakar dia tak membakar saya ingat kehidupan Ibrahim AS dalam api itu bagaikan syurga dia boleh makan, boleh minum, boleh pakai boleh segala-galanya kalau boleh dia tak mau keluar daripada api sampai kepada kamalul yaqin hari ini kita tak sampai dan kita tidak berusaha ke arah itu kita usaha main dekat ilmu yakin saja Ustaz Ustaz main mengajak berpuluh orang dia duduk pusing dekat tu ilmu yakin ilmu yakin ilmu yakin ilmu yakin apa la ilaha illallah sah batal sah batal haram halal haram halal rukun Islam rukun iman itu ilmu yakin 30 juzuk itu semua ilmu yakin Nambuh kita hari itu semua ilmu yakin. Dia tak sampai pun kepada aynul yaqin. contohnya Allah Ta'ala tanya Musa, alaihi apa-apa di tangan kamu, tangan kanan kamu. Dia kata, ini tungkat aku. Dengan inilah aku boleh dapat manfaat. Kalau oh, Ta tak, dia campak. Lempar, tu dah ambil dah. Dia campak, tukar jadi ular. Nampak dengan mata kepala dia, kebesaran okay, Allah. Lepas itu dia takut pula. Allah Ta'ala kata ambil. Dia tangkap tu jadi tungkat balik ha. Hakul yakin. Yakin yang sebenar-benarnya. Abu Darda. Setelah begitu, siapa yang keluar daripada rumah? Dia keluar daripada rumah, dia baca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu rabbal arsyil karim. ما شاء الله كان ما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي وشر كل دابة عند آخر من نصيحتك صراط مستقيم ومحمد بكر dia yakin, hakul yakin. Dia yakin betul-betul apa yang Nabi kata tu. Rumah dia tak akan terbakar. Main orang begitu, ya Abu Darda rumah kamu terbakar. Dia kata tak. Main orang kedua pula, rumah kamu terbakar. Aku lihat dengan dua mata kepala aku. Dia kata, tidak, mata kamu tu menipu. Main orang ketiga pula, kata rumah kamu terbakar. Tak. Ah itu maknanya sempurna. Baik. Yakin betul-betul hakul yakin. Mai orang keempat dia kata rumah orang terbakar. Rumah kamu satu tak terbakar. Ah ha, ini betul. betul. Yakin tu macam mana dia boleh dapat. Ada Adakah dia dapat dengan duk main, buka kitab, tutup kitab, buka kitab, tutup kitab. Tutup kitab, main ceramah balik, ceramah balik. Tak. Dia ada ada cara dia. Lihat para sahabat. Bagaimana pengorbanan mereka. Yakin. Nak dapat yakin. Ilmu yakin. Ainul yakin. Hakul yakin. Kamalul yakin. Kamalul yakin mana sempurna. Tak ada sikit pun syak. Tak ada sikit pun waham. Tidak ada sikit pun zon. Iman kita ni kalau ada tiga perkara ni tak tak terpakai. Kena ada yakin. Ha. Syak, ha. zon, waham, yakin. 50-50, 75, 99, satu-patuh. Allah Ta'ala mau yakin yang ada dalam hati kita ni seratus peratus. Sembilan puluh sembilan pun tak mau. Tolak tu. Tujuh puluh lima persen pun tak mau juga. Lima puluh persen. Dua puluh lima persen lagi lah. Allah Ta'ala mau yakin hundred persen. Ratus peratus peratus yakin. Satu orang sahabat Dia dengar dengan telinga dia Dia dengar betul-betul Nabi kata Setelah pemergianku nanti Satu kota akan jatuh Hirrah Hirrah Mereka kota itu akan jatuh dalam tangan kamu Sahabat Satu kota ini akan ditawan akan keluar satu wanita daripada hujung kota itu dia naik satu ekor bagal warna putih warna putih wanita yang belum kahwin lagi anak dara jadi sahabat ni dengar dia kata ya Rasulullah Bolehkah wanita itu jadi milik saya? Rasulullah kata, "Ya, dia akan jadi milikmu." Setelah wafatnya Nabi, kota itu pun jatuh. Sahabat ni dia nampak wanita tu duduk di atas kendaraan. Dia pun pergi tangkap. Eh, hey, dia pergi tangkap. <coughs> Macam tekak kahwinnya maka Amir dia Amir kata ini harta rahimah kamu bukan boleh ambil tak tawar dia ada penundang dia bukan boleh cukup tu ah eh dia kata aku dengar Rasulullah kata ini milik aku mana bukti kamu mana bukti kamu dia pun kumpul sahabat siapa adakah lelaki di kalangan kamu ni yang mendengar Allah Taala berkata ini milik aku dua orang sahabat angkat tangan dua orang Syahidin min rijalikum dua saksi daripada lelaki-lelaki kamu dua orang saya dengar ah ha. jadi ame ame sahabat pun tak leh nak tahu ini saksi ada dah bukti bagi kat dia dia pun ambil Hei, senang Ha, maka keluarga pada wanita itu. Nama dia nama dia Shima Bukhaila. Punya cantik tak kira. Mai abang dia nak tebus. ah ha, wanita ni. Dia kata kamu bagi tahu berapa juta kamu mau. Bilangan yang terbanyak kamu bagi tahu aku akan bayar. Sahabat ni pun dia bilang, satu, dua, tiga. Ha. Home, dos, tres, quaitro, cinco, seis, set, oito, nove dez Ini bahasa Portugis. Ha. Dia bilang, satu, dua, tiga, empat, sampai dua ratus. Dia nak kata dua ratus satu tak boleh lah. Ilmu dia dekat tu lah. Matematik dia dekat tu lah. Dia tak boleh buka mulut dia. 201, satu, 200 tiga, tak boleh. 200 ni maknanya bilangan yang paling banyak dalam ilmu dia. <laughs> Punya jahil tentang dunia ni. Haa, dia kata, 200. 200 ribu. 200 dirham. Yang si abang dia pun dengar dah 200 ni, mudah lah bayar. Bayar cash ambil balik bukhailah ni. Syima. Syima bukhailah Bukhaila. Ambil balik. Dia pun dapat duit, banyak 200 duit. Seronok lah. Bergembira dengan bayaran. Jumpa oh. lah sahabat-sahabat yang lebih matang. Lebih tinggi ilmunya. Dia tanya berapa? Tebus tanya berapa? Dia kata, paling banyak lah. 200. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni apalah punya bangang dunia ni. Ada lagi tu 300, 400, 500 tu. Dia kata ilmu aku ni sampai dekat 200 aja. Ya? Maka semua tu dia ambil balik oleh saudaranya. Ha, ini sahabat yakin. Jadi nak dapat yakin inilah tuan-tuan yang mulia, kita kena buat pengorbanan harta dan diri. Sebab itulah saya keluar tiga hari di masjid tentuan ni. Start daripada semalam. Bain Hidayat, insyaAllah sampai hari. Jumaat, satu ahad. Hari Senin, baru tangguh pagi. Nah, tiga hari. Tujuan apa? Untuk kita usaha ke arah meningkatkan yakin. Daripada ilmu yakin itu nak naik kepada ainul yakin, kepada hakul yakin, kepada kamalul yakin dan Allah berjanji walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lamal muhsinin barang siapa yang bersungguh-sungguh bersungguh-sungguh ni oi tinggal semua semua tinggal tak bersungguh Tahu tak boleh buat tak boleh buat berat <tuh> kurban Allah kata lanahdiyannahum subulana pasti dan pasti kami akan buka jalan-jalan kami untuk itu insya Allah saya menyeru mengajak tuan semua, mai kita lapangkan masa insya Allah bersama-sama kita duduk dalam majlis muzakarah kita ni selama tiga hari tiga malam di masjid tarik mizan insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika